لا عبرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، شو المنفاتحة، إياك نعبد، صراط الذين آمنت عليهم، رضا عليهم nakahid. Sabar bodoh. Namu boleh ada. Ini بسم الله الرحمن الرحيم قال معلف كرس الله سره اللفظ الثاني ستوه الروح وله أيضا ما نياني أهلكما الروح الطبيعي وهو دخان من بعه دم أسود في تجويف هذه اللهم السنباري yang tashru bi wasitatil uruq ad-dawarib fi jami'il ajza'il badan wa misaluhu kasirajin fi baitin idza yastadi'u jami'ul zawaya al-bait minhu wa huwa alladhi yuriduhu al-atibba bi itlaqir ruh lafaz yang kedua ialah lafaz ruh dan adalah baginya pula dua makna Pertama dia panggil roh tabi'i Roh tabi'i Namanya Iaitulah seperti asap Yang tempat terbit dari darah yang hitam Yang ada di dalam batin daging Yang dinamakan Akan dia hati sanubari Dahulu itu Dan terhampar Dengan perantaraan segala urat Yang bergerak-gerak Dan urat yang menjalar di dalam Segala suku-suku segala badan ini bentuk jasadiyah. Ya. Misalnya seperti cahaya pelita di dalam rumah. Maka terang segala penjuru yang di dalam rumah daripada cahaya pelita. Kalau kita lampu ni lah. Itulah dikenaki akan dia oleh segala orang yang ahli tabib. ya Dalam bidang perubatan. Dengan diitlakkan, dipakaikan akan dia dengan ruh. Mana nyawa tu, Ya, yang tabi'i. Ha. Jadi dia tu meresapi seluruh badan secara eh maknanya meliputi. Yang dinamakan dia roh tabii itu akan roh haiwani. Yang sini haiwan pun ada ni. Ya, bila dicabut roh tu matilah dia. Mati apa mati jasad ni. Dan dengan dia hidup segala haiwan. Bila roh tabii ini dicabut, maka jasad pun padam. Ya, akhirlah ha, hidup dia menumpang sementara di dunia. Dan dengan dia keluar masuk segala nafas tadi. Eh, dia pam tu jalan nafas turun naik turun naik. Kalau dia blok aja kan habis tu. dia tak naik oksigen kat kepala dia risau. Dan dengan dia kekal darah di dalam segala badan, ya, darah yang berjalan lancar tuan Allah. Tu tak terbayar kita tuan. Kalau jalan dia beku sikit kita dah risau dah. Kan? Dah bila pekat sikit, kita ambil dua ubat cairlah. Dia cair sangat pula ambil dua ubat sikit macam-macam nak uruskan dia yang sementara tuan-tuan ni. Ha. Dan apabila tabib roh tabi'i ini daripada badan haiwan maka matilah ia bila dia keluar saja habis. Dan segala badan haiwan itu putuslah nafasnya dan hilanglah darahnya. Mana dia pergi darah ni wallah banyak-banyak dia kan hilang terus. Ha, itu tu pentadbiran Allah Taala yang maha dahsyat tuan Mengurus iaitu lah jasadiyah roh, roh yang bentuk jasadi ya luaran hati nah. tidak dikendaki di sini yang di sini haiwan pun ada tu yang ketenak yang kedua ni wa makna sani ini dia huwal latifatur rabbaniyah allati hiya ma'nal haqiqatul qalb parru wal qalb munawwarani ala tilkal lataifah ala tilkal latifah ala nasakin wahidin wa ilayhi isharatu biqauli ta'ala yas'alunaka 'anil ruh wall ruh min amri rabbi dan makna yang kedua itulah latifa rabbaniah yani jisim yang halus yang wujud di dalam badan yang dibangsakan kepada perbuatan tuhan itu kata rabbani yang dibangsakan pada perbuatan allah ta'ala yang makna hakikat hati dan pada makna yang kedua dahulu itu maka diketahui daripada itu bahawa lafaz ruh dan qalb itu dia dah datangkan kedua ni atas makna yang satu. Padahal tiada berbeza. Ya, dan tiada berlainan hakikat dia. Melainkan pada ibarat saja. Ya, ibarat gini ha, dinamakan gitu. Bila naik peringkat ni dinamakan lain pula. Padahal dia yang satu je. Eh, ibarat makna yang pertama juga. Dan kepada makna yang kedua inilah diisyaratkan dengan firman Allah Taala yas'alunaka 'anil ruh min amri rabbi. Dan bertanya mereka yakni segala orang kafir akan dikau ya Muhammad SAW daripada hakikat roh maka katakanlah olehmu ya Muhammad SAW hakikat roh itu perbuatan Tuhan itu urusan ah adalah min amri rabbi urusan Tuhan serah kepada Taala dan dia telah hakikat diri kita sebenarnya ya yang dia inilah yang bernilai tinggi dia ni boleh idrak dia boleh berpendapat dia boleh memahami dia boleh memasuk dalam segala alam apabila cukup syarat dia bersih bila dia bersih tuan-tuan dia boleh menjelajah ya berbagai futuhat berbagai pembukaan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab dia boleh menerima dan unsur ni yang besar ni ya yang nak dikawal sebagaimana yang jasad tadi kalau dia dia selet dia, dia ataupun dia ada masalah dia ada jam yang dalam tu menjaga tu lagi besar jangan dia jam dia jam ni dia, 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 dia tak boleh menghadap Allah Taala ya dia tak boleh menghadap hadrat Allah Taala lagi dia dia berpusing tempat lain maka situ rugi besarlah insan apabila benda yang mahal tadi tidak dibersihkan. Sepatutnya bila dibersih, dia boleh menangkap macam-macam benda-benda yang mahal daripada segala alam. Ya, Makrifat yang tinggi. Ha, sebab dia, dia fokuskan ulama sufi di dia. Bahkan dia tak kalau bersih, Nah, ha. dia akan dapat nikmat yang besar-besar daripada Allah Subhanahu Taala dalam bentuk maknawi. al salis an-nafs, Walaha maknayan haruma al makna jami' Likuwati al-ghadab Wa shahwa Wa sifatil mazmuma Wa huwa al-muradu Bi kawli ta'ala Ashaddu a'da'ikan nafsu Allati bayna jambai Wa hiya al-mujan Al-mujahadah Wal ma'muru bi kasriha Dan lepas yang ketiga Ialah nafsu Dan ada baginya pula Dua makna Pertama makna yang berhimpun Ia bagi kuat marah dan kuat syahwat dan berhimpun pada segala sifat kecelaan ya yang berhimpun pada segala maksiat yang batin dan iaitu lah murad dengan sabda Rasulullah SAW asyaddu a'daik nafsukal lati baina jambai yang terlebih sangat jahat daripada segala seterumu itu ialah nafsumu yang di antara dua lambung tadi dan itulah disuruh kamu memerangi akan dia dan disuruh memecahkan akan dia Ya bila kita pecahkan dia terbuka lah antara kita dengan Allah Taala. Kalau kita tak ikat dia tak pecah dia dia tambat kita Bila Dia tambat kita kita tak boleh nak berjalan ke hadirat Tuhan, ya, terhijab antara hamba dengan dengan Tuhannya. Dan dinamakan nafsu pada makna pertama itu nafsu ammarah. Yang disebut oleh Allah Taala padahal menghikayatkan akan hal Nabi Yusuf alaihi salam menyatakan ia akan nafsu ammarah dengan katanya wama ubariun nafsi inannafs napsala ammarat bisu dan tidak aku menyucikan akan diriku nabi Yusuf dan nabi rasul ulul azmi ya nabi Yusuf ni nabi lagi rasul pun tidak menyucikan akan diri. Maknanya apa? Aku tak akan beri memandang kebaikan diriku tu maksudnya. Ya sebab memandang diri baik aja habis jadi rosak Ah dalam hadis Nabi kata apa? Jika arad Allah bi amdi khairan fakahu fit din, wazahadahu dunia, wabas sarhu ayubah. Bila Allah nak menjadikan hamba tu baik, dia nak pilih selamat dunia, selamat akhirat. Ya baik dunia, baik akhirat, sejahtera dunia, sejahtera akhirat. Tiga perkara dalam hadis ini. Pertama, fakahu fit din. Ya Allah berikan bagi dia suka bertafakuh, mana mendalami dalam bidang agama. Dia suka mencari ilmu, sebagai nur menyinari, menyinari perjalanan hidup dia. Yang kedua, zuhud hati dengan dunia. Hatinya tumpul dengan dunia. Tidak dipegang oleh dunia. Dan ketiga yang kita bincang ni. Wabas sarahu uyubah. Tuhan bukakan mata hati seorang yang dipilih tadi sentiasa memandang kekurangan diri. Memandang kekurangan diri ni sifat yang paling mulia. Dengan tu dia akan dapat perbaik. Kalau dia pandang dia baik dia habis. Dia mai penyakit, riak, ujuk, sumah macam-macam yang merosakkan dia ke Nabi Yusuf menyatakan wama ma ubarriu dan tidak aku menyucikan akan diriku. Ha. sebab apa? Inna nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu itu amat menyuruh sangat menyuruh dengan berbuat kejahatan. Sebab dia kata jihadun nafs jihadul akbar, ya. Jihad yang paling besar ialah jihad memerangi nafsu. Dalil ni ayat Quran. Satu di bawah inna. Kalau kita madi dalam Arabiah, ya. inna termangkannya taukit, menguatkan kata. Kemudian la ammara, lam pada ammara dia ammaratun. Bila masuk lam tu dipanggil lam muzahliqah ataupun lam muzahlaqah. Dia memberi faedah taukid, menguatkan kata. Kemudian jumlah ismiyah, tiga. Dalam keadaan Arab bila tetap tiga penguat kata mana benda tu terlalu besar, ya. Dan setengah dengan Abu pula dia kata, "Ah, guna maksud pakai hadis daif." <laughs> hadis apa? Raja'atum min jihadil asgar ila jihadil akbar wa huwa jihadun Itu hadith, tu hadis maudok lah, hadis da'ib Macam-macam dia entam. Padahal dia buta dan nampak, dia nampak ayat Quran ni. Ini bukan hadis. Mertabat lebih tinggi ayat Quran. Surah Yusuf 53 ayat. Ya, terang dan jelas. Menunjukkan Allah Ta'ala meletakkan taraf nafsu sangat berat. Ya, perang dia sangat besar. Ha, perang dengan musuh Islam ni. jadi ada, tak, masa. Dia ada masa. Habis perang 2 tahun 3 tahun itu perdamaian Anggencatan senjata macam-macam Perangan nafsu Lagi kita tu naik nafas dia tak lari <laughs> Lagi kita nafas berdenyot Lagi tu dia follow dia, kata, dia pusing sana Dia pusing sini Dan dia punya serangan amat amat hebat tuan -tuan. Syaitan Kita boleh beza dengan nafsu Apabila ajakkan bisikan syaitan tu Bila kita zikir Kita baca Quran ke Kita semayang dia hilang tu syaitan Sebab dia takut Dengan zikrullah dia lagi tapi kalau nak suruh kita zikir lagi kuat dia tekan. Tersemayang lagi dia nak benda. Itu ha, tu bukan syaitan Ya. Kan? Eh? Itu bukan pak tan, tu pak su nama tu nafsu tuan dan. Ha, tu cara dia lain. -lain. Ha, dia bentuk tadriq, kita kena sempitkan dia. Ya. Eh? Cara nafsu ni macam kita nak dinakkan ataupun binatang yang liar. Jangan bagi dia makan banyak. Kita sikitkan sekadar cukup ya. Kemudian atas belakang dia naklah dipenuhkan muatan dia kena belakang ni muat banyak baru diselur. Dan apa muatan dia? Ibadat kena banyak. Baca Quran kena banyak. Zikir kena banyak. Buat banyak. Sampai dia letih. Kan? dia letih dia penat baru kita erit. Ikut dia. Kalau tidak kan dia kudakan kita. Ya? Ja? Nafsu ni kena kita kudakan dia. Jangan dia kudakan kita. kudakan kita habis. Kan? Ha. Wal ma'na sani. Minha al-latifatul rabbaniyatu al-latihiyah ihdal makna ruh wal qalb. Wan nafsu aidan ma'allaf zil qalb wa ruh yutlaku ala muradin wahidin wa hiya latifatul rabbaniyah wa hiya alhaqiqatul insan itulah hakikat insan allati yatamayyazu biha ala sa'iril hayawan ya dan makna yang kedua daripada makna nafsu itu ialah latifatul rabbaniyah yakni jisim yang halus yang dibangsakan kepada perbuatan Allah Taala latifatu benda yang halus yang seni Ya. Rabbaniyah itu dibangsakan kepada kejadian Allah Ta'ala. Yang jisim, yang halus dibangsakan pada perbuatan Allah Ta'ala. Itu satu makna dengan makna roh dan kalbun. Sama makna. Hakikat yang sama. Dan nafsu ini setelah pas kalbun dan lafaz roh. Ketiga-tiganya diistimalkan, dipakai, diguna oleh ulama ahli sufi atau makna yang satu. Iaitulah jisim yang halus, yang tiada serupa bagi segala jisim yang kasar. Itulah suatu nur yang bukan seperti nur suatu yang zahir padahal tempat terbitnya dalam hati daging sanubari dan dimesrakan kepada segala badan. Ya. Ada jisim yang halus dia menepati tempat hati itu. Sebab tu bila kita zikir dan naqsyban dia tembak situ. Dua jari bawah susu. Itu tempat dipanggil Latifatul Qalbi. Ya. Bila dia clear dia kita tembak yang kan Latifatul Ruh lah. Dia clear kita pergi Latifatul Sir. Dia ada tujuh lataif. Stesen ni Kalau kita orang mengurut kan Kalau orang mengurut pakai Swiss kan Tiet ya, Dia, dia, dia picit tergangkat gitu Dan sikit dia urut Swiss ni nak betulkan Swiss ni Ya Maka istihad Arifin billah Ada tujuh Swiss ni Tujuh lataib Ya tempat kita nak tembak ya, Kalau latifatul tu Naksun natikah Naksun natikah yang berkata-kata Tuan-tuan kalau tengok Kita tengok kan Apa benda yang terlintas Dia duduk sini Sini dia panggil latifah nafsun natikah Jangan bercakap-cakap dalam kepala kita kan Mikir sana nampak Sini, sini dulu baru Lepas tu dia hantar kalimah Allah pun tembak. Dengan nur kalimah hati insya Allah Dia akan lama-lama dia bersih-bersih Dia mudah pemikiran dia akan cantik Dia akan bersih ha? Itu tujuh lah taib dia jalan sekali ya? Eh? Itu semua proses dia dalam kursus <laughs> Dia kena masuk kursus ya? <laughs> eh? Dia masuk suluk oh Dia tahu jalan Nak tembak dia Macam mana nak adjust dia kan Supaya akhirnya boleh sentiasa dia berdamping rapat dengan Allah Ta'ala dalam semua keadaan. Bila pendampingan tu berlaku, itulah nikmat yang hakiki. Dia memandang nikmat, dia mendengar nikmat, dia berjalan nikmat, dia duduk nikmat, semua nikmat dia pandang. Nikmat dia dengan Allah. Kita nikmat dengan makhluk tak sedap. Nikmat dengan makan, dengan minum, itu tak sedap. Itu nikmat tu orang kapi pun dapat kan. Ya? Lembu kebawah haiwan pun dapat. dan Ini nikmat dengan dia. Nikmat dengan dia tu dipanggil wa itmamun na'im bin nazar ila wajhil karim. Nikmat paling besar bila terbuka kita dengan Allah Taala. Atau kena tembak Swiss, biar bersih. Bila dia bersih baru dia cepat jalan. Hmm. Dan hakikat insan, dia telah dipanggil hakikatul insan. Hakikat diri kita sebenar, Dialah tu. Huh. Kalau dibuka akan nampak. Anda ni. Kata Imam Malik kata serupa. Imam Malik kata serupa antara roh jasad serupa. Dalil hadis sahih Isra' wal Mi'raj di mana Rasulullah SAW mengimamkan para roh para malaikat para anbiya. Maka roh para anbiya serupa jawab rupa dia lah takkan rupa kita orang Melayu lah. Ya. Yeah. Rupa dia itu kata Imam Malik. Uh. Ah. Atau dipanggil hakikat diri manusia terhakikatul hakikatul insan ya. yang dengan dia lah berbeza manusia daripada segala haiwan yang lain daripada manusia situ tempat beza dia ya. dan apabila suci hati itu dengan sebab membanyakkan akan zikrullah dia zikir rindan ubat paling besar dalam syarah hikam Ibn Atta'ila oleh Ibn Ajibah Iqazul Himam dia kata dalam tu pusing-pusing perbahasan dia punya dia punya ubat satu je zikrullah ya. Bapak kita lasak tembak dengan zikir Terasa kebesaran Tuhan Hilanglah kebesaran lain Ya, Kita nak buang sifat mazumah, riak, ujub, semua ego Semua tu senang tu Bila dia dapat kemanjaan, kelazatan Bermesra dengan Tuhan habis Dia dah lazat dengan Tuhan, dia tak paling ke makhluk kan? Dia takkan paling ke makhluk lagi dah Bila hati tak berada ke makhluk Segala sifat tu akan habis Senang ni ya? eh? Tapi kalau hati tak ditambat mesra dengan Tuhan, nekmat dengan Tuhan, dia akan mengayau. Dia mengayau sana, dia mengayau sini ata dia cari kesedapan dengan makhluk tapi bila dapat sedap dengan Allah habis ya itu ubat besar sebenarnya Swiss besar situ dia dapat mana lazat syauq billahi taala dan apabila suci hati itu dengan apa membanyakkan akan zikrullah ingat akan Tuhan ya daripada segala syahwat dunia tadi dan suci daripada sifat yang kejahatan Daripada dalam batin hati tadi Suci daripada segala maksiat yang batin Seperti suci daripada ujub riak Dan daripada takabur dan daripada marah ya, Dan sifat mazumalah hasad Dan barang sebagainya banyak lagi ya, Ada ulama kini kat 800 Pecahan ni banyak Dan segala sifat kejahatan daripada dalam hati Maka itulah dinamakan dia Nafsul mutmainnah Apa di sini? Di awal nak semua teman inalah berdimula berjejak makam Arif Billah ya dia masuk makam arif billah dia duduk mutmainnah daripada amarah ya nafsu yang tak kenal kebadikan langsung kalau tanya dia masjid di, kat kampung dia pun dia tak berpasan gitu orang surau kat kampung ada apa surau tak ingat lah dia surau pun tak ingat kampung dia ada apa kalau tanya kedai kopi dia ingat 12 hari itu wah dia boleh kira tanya surau pun dia tak ingat Ha, maknanya apa hati tak ada minat langsung untuk beribadat kepada Tuhan. Sebab apa diselaputi dengan kegelapan, najis-najis, kelalaian, maksiat dan mungkar. Tutup itu semua kena cuci balik tu. Ya. Bila dia cuci je, Tuhan berikan hidayat, dia tersentak air ya, tuan-tuan. Dia boleh ada apa? kejutan, dia pun sedar dia, boleh mengubah. ah ha, tu dia panggil nafsu, dia panggil nafsu lawamah. Ya eh, tak jadi aku Oh. Ya, dia mula sedar kan. Adalah punca-punca Tuhan beri dia sebab kesedaran. Akhirnya, dia mula mencela diri dia. Eh, negosan ini bahaya ni dia pun mencari ilmu bila cari ilmu maka dikenal jalan baik dan jalan tak baik maka dia suka pada kebajikan ya dan benci kepada kemungkaran ya tapi belum tetap belum tetap dia riadah mujahadah bersihkan lagi banyak taubat banyak zikir banyak kawalan anggota tujuh dan buat sel tuan angkat satu peringkat dia mula mendapat pancaran daripada Dia dipanggil nafsul mulhamah mulham mendapat ilham alhamaha pujuraha wa taqwaha ya tuan ilhamkan banyak yang baik-baik itu kalau dalam istilah suluk dipanggil waridat waridat warid-warid yang sampai futuhat pembukaan yang datang ya fuyudat limpahan-limpahan Tuhan jumpa kan ha, tu. bila tetap di benda telah kuat dan tetap di dengan tuan tak berpaling pun dia naik mutmainnah ya baru dia duduk mutmainnah lapis yang keempat tuan. kemudian atas dia ada tiga lagi itu lagi tinggilah radiah mardiah kamalam kamalah ya Iaitu lah murad dengan kendak firman Allah Ta'ala. Ta ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah padukuli fi ibadi wadukuli jannati. Tuhan panggil tu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hai nafsu yang mutmainnah yang tenang. Nafsu tenang ni tuan-tuan. Dia punya sifat lahir dia. Tuhan uji macam mana pun dia tak beranjak. Tuhan uji dengan susah dia kekal ibadat. Dia tak berubah. Tuhan uji dengan senang pula melempah nikmat dia kait tak dia tak beranjak antam. Ha tu boleh tetap. Itu ringkas dia. Sebab ada orang kadang-kadang di tengah susah dia gadik ibadat. Dia tuan lambatkan kesenangan mewah ada ada hanyut. Tak <giatkan> macam kena bantai banjir hanyut dia. Uh, ada seorang pula setengah dia dalam senang tu kuat ibadat. Bila tuan gegau sikit susah dia dah mula bahang. <coughs> ya dah banyak ibadat ditinggal dengan Tuhan. Dah mula lalai. Dua-dua ni tak boleh pakai. Inak <giatkan> boleh pakai tetap. Tuhan uji senang boleh tak beranjak. Tuan uji dia melepik orang kata yang susah pun dia tak banyak. Ha, dia tetap dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil gambaran kasar mutmainnah. Kalau bagian dalam atau lagi tinggilah hati dia sentiasa sukun ma Allah. Ya. Napa ditarik buang semua dengan Tuhan. Hati dia kekal dengan Allah taala. Walaupun jasad dia bersama makhluk tapi hati dia kekal dengan Allah taala. Ha, itu sifat orang mutmainnah. Ha, ketika itu banyaklah pembukaan-pembukaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuhan tuan panggil wahai nafsu yang, yang tenang irjii kembali lah ila rabbik kepada tuhan engkau dalam keadaan radiatan mardiyah redha dan diridhai kemudian tuan persilakan dia pada quli fi ibadi masuklah kamu dalam senarai hamba-ku yang terpilih ba ulama kata ibadi sini dipanggil abdun litakhsis kita ni banyak orang awam kita ni abdun lilqahri nama dia abdun lilqahri hamba yang dipanggil secara paksa kan Pergi dengar Quran, dengar hadis lama kan semangat sikit. Hadis tolak sikit. Lepas tu kena lama-lama T.O. dengan ni kan selalu. Dia dah buah dia, ya, dah hilang. Charles balik. Maksudnya dia ilmu, hidup balik. Lalai balik, turun naik, dia turun naik. Dia belum tetap begitu. Ya? Ada pun Abdul di taksis ni tak? Dia tetap macam ni. yang khusus yang tuan dah pilih. Yang tuan dah pakai dengan pakaian makrifat dengan Allah Ta'ala. Di mana saja dia duduk, dia tenang dengan madat Allah Ta'ala ya itu abdul ditaksid maka dia mendapat surat jemputan dari Allah Taala ya tuan kata apa wadkhuli jannati pesilalah masukkan dalam syurga di dunia dia dapat syurga yang segera di akhirat dia dapat syurga yang maklum ya syurga yang kekal apa dunia dia dapat syurga segera ma'rifatan khassatan ma'rifat yang khassah bau hati dia sentiasa kekal dengan Allah Taala ya dia karam dalam memandang af'al Tuhan ataupun asma' ataupun ha, syuhud dalam Makam muzat dan Allah dan nafsu sebelum sampai kepada darajat nafsu mutmainnah baginya dua darajat dengan etibar segala sifat dia tadi pertama dinamakan nafsu lawamah ya ini peringkat kedua ni ya ha. itulah nafsu yang murad dengan firman taala wala uqsimu bin nafsil dan aku bersumpah dengan nafsul lawamah. Ha, tu mana nafsu yang mencela kejahatan. Yang ini dengan nafsu yang mencela akan segala perbuatan yang jahat. Sebab dia dapat sinaran makrifat dari Tuhan. Sinaran ilmu dia dapat. Tapi belum tetap. Ya. Dia punya benci kepada kezaliman, benci pada kejahatan. Oh, gapi gapi Tapi bangun subuh pun enam. semangat kuat tuan. Oh, semangat. Ada semangat kuat. tu lah tu. Dia mencela kejahatan. Dia tak nak. Dia nak suka. Tapi kadang-kadang dia sendiri terbalik. Kadang-kadang dia sendiri buat maksi, maksiat. Tapi jiwa dia tu ada tu. Tu dah ada dekat dia. Dia minat. Ha, tapi dia belum tetap. Orang panggil kalau jalan tu jatuh bangun lagi lah menati. Ha, tu dia panggil lawamah. Kalau yang ammarah tu tak nampak. Golap terus. Itu macam nafsu seorang kapi lah. Tu tak nampak. Tuhan boleh tak kenal. Ya. Ha, ini dah mula ni. Dia nampak tapi dia belum, belum kemas. Ha, tu dia perlu kepada apa? Ha, pembinaan lagi. Riyadah mujahadah dia kena banyak. Kerana adalah sifat yang mempunyai nafsu lawama itu mencela ia akan segala maksiat tetapi belum lepas. Ha, dia sendiri belum lepas lagi. Sekali-kali daripada maksiat. Dia tengok diri dia pun dia kenal lah kan. Ha, beribadat dengan Tuhan pun dia tak apa-apa. Tak apa tumpu, tak apa-apa kuat. Tarikan dia tak apa-apa kuat. Banyak lalai lagi. Semayang rajin. Tapi nak menghadap betul tawajuh ke Tuhan pun tepat. Ha, itu dipanggil panggil lawama. Ya. Ha. Dan suka berbuat taat tetapi belum tetap. Ya sekali-kali pada berbuat taat. Kadang-kadang dia bergoyang lagi. Kerana seorang pada martabat nafsu lawamah itu, ini kata kenal diri dan kata kenal diri, diri kita tadi. Lalu kita perbaiki, bahawa dia boleh kenal Tuhan. Mana arafa nafsa faqad arafa rabbah. Siapa kenal diri dia, dia kenal Tuhan. Maknanya, kita mengenal akan nafsu-nafsu punya perjalanan, maka makam peringkat dia tadi, kita sucikan, akhirnya dia pergilah kepada makrifat sebenar kepada tu, Tuhan. Ya. Ya tu waktu memerangi akan hawa nafsu ini. Ah, ha, belum lagi belum hilang ya belum lagi hilang daripada nafsu ya hawa nafsunya segala sifat kejahatan yang berkendak berbuat akan maksiat ke maksiat tapi dia sendiri memang dia tak minat tapi ha, dia kadang-kadang tak berapa dapat kawalan kuat lagi tetapi tiap-tiap berkendak hatinya berbuat akan maksiat atau berkendak membuat kejahatan maka mencela ia akan dirinya ya dia cela akan diri dia ya ha, dia taubat dan sebagainya bila terlajak dia cepat taubat dan tiada suka pada demikian itu maksiat tadi. Bersalahan seorang yang telah sampai mertabat nafsu mutmainnah maka ia telah tetap ha, ya telah tetap kemas istiqamah pada berbuat kebajikan tiada sekali-kali bergerak hatinya untuk berbuat maksiat ya sebab dah tutup tu anda tutup hati dia sedap bersedap dengan lazat dengan Allah Taala itu penutup dia bila dapat dia talazus dia bernikmat dengan Taala maka tertutuplah Maknanya apa? Tembakan-tembakan yang tidak elok daripada maksiat dan mungkar ya. Tapi belum tutup ni ada banyak masuk. Ya. Bila kita tak tutup dia banyak awan masuk angin. <laughs> Kalau kuat tak tutup waktu alam lalat umat suruh Dia kena tutup. Pergi makam mutmain ada kemas, tutupan dia tetap, ya. Penutup dia apa? Hudur hati dia ma Allah sentiasa. Kita banyak kena buka tutup, buka tutup, ya. Jadi tak apa kemas lagi. Yang kedua dinamakan nafsu ammara ni paling bawah ni. Itu nafsu yang menyuruh berbuat maksiat. Pemikiran dia maksiat, ucapan dia maksiat, pendengaran, cakap langkah dia semua maksiat. Dua orang lah tuan-tuan ni. Yang pakai sifat itu tu orang lah. langsung tak kena Tuhan. Dan suka berbuat jahat. Ialah martabat yang bawah sekali. Kalau jahat paling besar apa? Al-Ishraq billah menyengutukan Allah syirik dengan Tuhan. Tu abillah. Tu paling besar. Ini. Maka tabat nafsu yang sejahat-jahat nafsu inilah nafsu ammarah nama yang tersebut dalam ayat wa ma nafs innan nafs la ammaratun bisu yang dahulu ya ha, Dan dari kena inilah bersungguh-sungguh disuruh oleh seorang berkendak kepada kemenangan di dalam akhirat menyucikan akan hati ya. Sebab itu orang yang minat untuk menyucikan hati menandakan orang tu nak dapat petunjuk Allah Taala. Ya, nak dapat jalan sebab dia adalah tempat sebenarnya perlu disucikan Akan hatinya daripada nafsu amarah Dengan membanyakkan zikrullah Zikir kena banyak Zikir sikit-sikit tak main <laughs> Ya, Quran pun kata zikran kasira Zikir yang banyak ya. Dan dengan membanyakkan wirid ya, Wirid mana amalan yang tetap ya, Ada waktu dia, ada angka dia Yang ditalaki daripada mursyid dia dengan adab-adab cara dia kekal insyaallah ya warid akan sampai malaysa lahu wirdun warid biasanya kalau tak ada wirid dia tak dapat warid payah dapat ya dan dengan membanyakkan belajar ilmu tasawuf ilmu tasawuf dia kena banyak antun kalau boleh hari-hari kena mengaji sebab dia cuci ya, sebab amalan kita hari-hari buat sama ada sikit hari-hari kita buat amalan kan tidak pun semayang dan sebagainya maka tiap-tiap amalan kita buat dia perlu akhir pada penyuci penyucian kalau tak suci tak boleh ha. Maka penyuci dalaman ni itulah ilmu tasawuf Dan ilmu tariqah Ilmu membawa jalan kepada Allah Ta'ala Dan ilmu suluk ha. Dia ada kursus <laughs> Dan ilmu yang memberi manfaat Supaya lepas ia daripada nafsu ammarah Maka sampai naik kepada nafsu lawamah Dan daripada martabat nafsu lawamah itu Naik kepada martabat mutmainnah. Setengah kita ada selit selah satu Mulhamah satu lagi Ya yeah. Dan inilah penghinggaan suluk bagi orang yang menjalani tarikah iaitulah permulaan makrifat akan Allah Ta'ala dengan makrifat yang sebenar. Mana duduk? Mutmainnah. Dia duduk mutmainnah bau stat dia dapat makrifat yang sebenar dengan Tuhan. Dia akan pergi jauh lagi. Kalau belum lagi tu makrifat sebenar tu belum lagi. Bahawa makrifat am dia panggil. Makrifat am maknanya apa? Memperkemaskan pegangan akidah. Adapun makrifat khas memperkemaskan akan pandangan dalaman. Lain. Eh? Yeah. Kemas akidah ada dia dah. Kalau kita soal, kita boleh jawab. Semua hakikat dari Tuhan gini-gini dengan nas, Quran, sifat dan sebagainya. Tapi pandangan, apa pandangan belum berapa lagi. Banyak pandang benda lain banyak. Ya? Yeah. Dia nak kemaskan pandangan tu. Syuhud musyahadah dalam dia pandangan dia kehadrat Tuhan. Nak ditauhidkan betul kepada dia. Ya? Yeah. Ha. Ini perlu kepada latih. Ya? Yeah. Ha. Dia nak dia ingat banyak kan tembak. ingat sebut. Lama-lama dia tetap. Yeah. Zikir kena banyak tembak. Dan inilah penghinggaan suluk bagi orang yang menjalani tariqah itu permulaan makrifat akan Allah Ta'ala dengan makrifat yang sebenar-benar. Man mutmainlah tapak pertama. Ya, kemudian ke depan lagi, lagi lagi Banyak lagi lah. Dan hasil daripada perkataan ini disebut oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam Ihya Ulumuddin dan Mukhtasar yang kita pegang ni. Bahawa nafsu itu tiga mertabat. Dia buat ringkas. Ada tujuh ni dia buat ringkasan ni Ringkas pertama dinamakan nafsu ammara itu nafsu yang menyuruh berbuat maksiat. Tak ada langsung ruang keba kebadikan dalam hidup dibuat maksiat semanya-manyang dan berbuat segala kejahatan dan tiada menyuruh dengan berbuat kebadikan, langsung tak ada dan tiada mencela atas kejahatan kejahatan pula diminat disuka dan inilah martabat yang ke bawah sekali dan, ya. Ini standard dia sama dengan haiwan ya. Sama standard haiwan dan. Pertama, yang kedua pula dinamakan nafsul lawamah yang mula mencela bila tanah Ta beri di hidayat aja ha dia dah mula nampak dia dah tak nak, dia pusing ya dia dah cela kejahatan iaitu nafsu yang mencela berbuat kejahatan dan tidak redha atas perbuatan maksiat padahal suka hatinya kepada berbuat kebajikan tetapi belum sangat tetap ha tu je beza dia sangat tetap hatinya kepada kerana kepadanya kerana ada lagi di dalam hati tu maksiat yang batin. Apa maksiat batin? Ujubun, ujub, riak tu ada lagi. Eh maknanya pandangan dia menghadap Tuhan tu kiblat rohani dia belum tepat. Ya, dengan bawa ada gangguan. Ni semua gangguan-gangguan ni. Dan barang yang sebagai daripada penyakit dalamanlah. Eh, padahal dia suka Ia kepada maksiat yang batin. Dia sendiri nak buang tu tapi belum mampu lagi. Eh belum bersih habis. Belum kuasa berlepas kali-kali mana secara total dia daripada maksiat yang batin itu. Dan sebab itu, dan sebab itulah terkadang ia berbuat akan maksiat yang zahir, kemudian taubat. Ha, cepat taubat buat, dia taubat balik. Mana jatuh bangun, jatuh bangun lagi lah, belum tetap. Dan mencela ia akan dirinya, dia menangis bertobat dan menyesal ia akan dirinya sebab berbuat maksiat. Dan lagi ia mencela akan dirinya pada ketika taksir makna cuai daripada berbuat ibadat akan Allah Ta'ala. Ha, itu maknalah lapisan kedua. Dan mertabat yang kedua ini permulaan martabat menjalani tarikah mana orang nak berjalan ke hadrat Tuhan. Kesudahan martabat ulama belum menjalani tarikat. Tengok, tengok. tuan. Sebesar bersama ulama zahir kata Imam Ghazali kesudahan martabat ulama yang belum menjalani jalan tarikah. Dia mana ilmu zahir dia tuan-tuan. Infiqah dia. Kedudukan dia tu. Lawamah tu. Mereka tak jejak Sebab tu bila ulama-ulama yang tidak menjalani jalan kerohanian. Kan? Dia duduk tahap tu ya tu pergi Syekh Imam Juni Al-Baghdadi dia berbahas dengan seorang ulama fiqh ulama fiqh kata ilmu fiqh dah lah paling tinggi ha. tu dia kata, ilmu fiqh tu tinggi kata Syekh, ya tapi ada lagi tinggi ilmu dalaman ni ha. dia kata mana nas tak ya nak buka panjang nas banyak kan Quran hadis. ambil batu je kau pergi dekat orang belajar fiqah kau baling suji sana sini kau dengar apa yang keluar ya, Dia baling kena ulama fiqah keluar hukum Pum, capu baling ni Kan orang tengah belajar tak tahu ke haram ni ha, ya, Keluar apa tu hukum Dia baling kat ulama sui pum Allah ha, Apa yang keluar Oh Masya Allah betul lah jauh tu Karen hati dia lain Sini kepada hukum Yang ni kepada tuan Sebab tu ada Arif ada dua Satu Arif bi ahkamillah Orang yang Arif mengenali hukum Tuhan Yang ni dah Arif billah Dia Arif dengan Tuhan sendiri Terbuka makrifat yang tinggi dengan Allah Ta'ala ha, Baru dia betul dia Baru dia terima ha, Itu belum bahan nas lagi tu Pakai batu je ha, Kan ha, Mudah je Kau tengok apa yang kalau ahwal Kelakuan ya, Ulama zahir Dengan kelakuan ulama batin Dia jauh <coughs> Dan yang ketiga dinamakan Nafsul mutmainnah Iaitulah apabila telah tetap hati Di dalam mengerjakan akan ibadah pada Ta'ala Tiada sekali-kali ia suka berbuat maksiat. Sama ada maksiat zahir dan maksiat batin. Kerana telah suci hatinya daripada maksiat yang batin. Dan telah fana' ia daripada nafsunya yang ha, ammar Rabisu tadi. Yang menyuruh kaitan tadi telah difana' Dan telah fana' daripada nafsu lawamah tadi. Ya, inilah kesudahan martabat orang yang menjalani tarikat itulah permulaan martabat arifin tu. Masuk mutmainah baru mula. Yang telah sampai kepada makrifat akan Tuhannya dan makrifat yang sebenar-benarnya Adapun akhir matabat Arifin maka itulah tiada baginya Perhinggaan Betul dan Sirul Asrar kata Pembukaan Lepas daripada mutmainah ni Sampai kemati pun Tuhan beri Macam-macam Tak habis Gedung Tuhan kan? Siapa biar berjaya duduk Mengeluarkan diri dia Pung pandangan dia Tuhan sediakan gedung La hawla wa la quwata illa billah Kangzun Min kunu jannah. Gedung Dari gedung Tuhan Dia duduk betul makam La hawla wa la quwata illa billah Makna apa? Mengeluarkan pandangan diri mana lah haulah. Tidak ada daya dan upaya. Ha, nah, keluar daripada pandangan tu. Pandang dia je. Ya, haulillah kuatillah. Ya, kita pandang matikan kudrat makhluk, iradat makhluk dalam memandang Ia ya, kudrat dan iradat ah, Matikan pandangan ilmu makhluk dalam memandang ilmu Allah Ta'ala. Matikan kewujudan makhluk dalam memandang kewujudan Allah. Akhirnya dia pergi, la mawjud illallah. Mana kata tu? Dalam, bukan luar. Luar nampak ni dan dalam. Sebab jalan kita bincang ni dalam. Semua enjin dalam. Sebab tu nak kenal para awliak, payah kalau tuan tak buka. Sebab apa perbezaan dia dah dalam. Dia tak ada uniform awliya kan. Ini <guluh> buat di dalam. Kudur hati dengan Taala memfanakkan pandangan makhluk, mengekalkan pandangan tuan. Itulah pakaian dia. Mana kita nak nampak kalau tuan tak buka kan. Ha, kalau pakaian kita boleh keselamatan polis ada pakaian dia kan. Askar ada pakaian dia dan segala ada uniform masing-masing zahir. Yang ni tak ni. Buat nak mengenal para awliya ni lebih susah daripada mengenal ha, maknanya Allah secara ilmu syariat Ilmu syariat senang kena Tuhan Dia kena syariat Kita datangkan dalil hujah Quran hadis semua Dengan akal fikiran boleh beza ha, Beza tu dah dia kenal Segi-segi etikat Segi pandangan ha, Ni beza Sebab dia main dalam tu ni Jalan dia ialah dengan riadah dan mujahadah Riadah dan mujahah Kita buang-buang pandangan makhluk sikit-sikit Sampai tetap pandangan dengan dia ya sehingga dia kekal berdiri duduk berjalan dia kepada Ma Allah maka masuk dia lain yang disebut oleh Quran alladhina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim mengingati antara kiam Diri duduk dan berbaring makna semua kelakuan dan masuk dalam martabat yang tinggi yang disediakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis iaitu afdhalul iman an ta'lamallaha haisum iman paling afdal dia sedar akan Tuhan di mana saja ia berada sedar dengan apa qalbil dengan hati kerana perbatan dan hati sudah sentiasa begitu Itu di antara pencapaian tinggi yang disediakan oleh Allah Taala bagi sesiapa yang berjalan sungguh. Wal ladzina jahadu fina lana hadiyanahum subhanahu. Siapa bersungguh perjalanan akan dibukakan jalan dia. allah maja'an majanna Wallahu Wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sayyidina Maulana Muhammadin Allahumma ala Fa inna anta bina Allahumma fa'alna Allah majanna hatayang yang wala na anwar mo